Baik para pendengar Ria 897 FM, sekarang ini untuk pengetahuan anda, saya berada dalam kenderaan dan dalam perjalanan menuju ke salah sebuah jalan di Singapura yang dikatakan tempat ini berantai. Dan daripada kisah-kisah yang saya terima, banyak menceritakan tentang jalan ini. Saya tak akan beritahu anda ke mana saya nak pergi, sebab saya tak nak anda ikut saya. Satu, tentang keselamatan anda. Yang kedua, kalau dah terlampau ramai sangat datang tempat ni, jadi itulah matlamat saya untuk merasakan adakah tempat ini seseram yang dikongsi sama tidak akan tercapai. Jadi sekarang ini saya sedang memandu menuju ke arah tempat. Dan sebenarnya awal tadi saya tak nak beritahu anda yang saya keluar pun, sebab saya tak nak ingin anda ikut saya lah. Jadi saya akan terus menuju ke destinasi. Sebelum itu terima kasih pada Mr. Tan dengan Mr. Ko yang sudi membantu saya menjaga bilik siaran ketika bila saya keluar memandu menuju ke destinasi ini. Dan teman-teman Ria 897, inilah dia secara mengejut saya melakukan ekspedisi misteri di luar konti. Menuju ke arah tempat itu bukanlah untuk mencari, saya tak nak sebut lah sebab saya dekat luar ni pun, ialah bukanlah niat saya mencari ... tetapi ke sana dan rasakan sendiri adakah tempat ini dikatakan memang benar-benar menyeramkan ataupun tidak. Dan ingat, Misteri Jam 12 hanya satu hiburan. Apa saya buat di luar ini hanyalah untuk menyampaikan kisah-kisah misteri di lokasi yang dikatakan berantai. Sejauh mana kebenarannya saya tak pasti, tapi inilah, anda doakan saya semoga saya selamat sampai. Anda doakan saya semoga saya selamat pulang ke konti sebentar nanti. Dan mohon maaf kalau cerita malam ni agak tersekat-sekat. Kalau kurang, saya mohon maaf sebab saya berada di luar dan perasaan saya pastinya beza daripada berada dalam studio tempat saya bertugas 24 jam. Jadi ini di luar konti dan saya tak boleh berbual panjang. Saya sedang memandu sekarang ini dan akan saya kembali bila saya sampai destinasinya sebentar nanti. Dan tengoklah bagaimana agaknya. Terima kasih Mr. Ko dengan Mr. Tan sekali lagi. Kita akan terus dengar lagu dan akan saya kembali selepas beberapa buah lagu ni. Terima kasih para pendengar Ria 897. Terima kasih kerana masih setia bersama saya Kisi dalam rancangan Misteri Jam 12. Sekarang ini saya dah sampai di kawasan yang disebutkan jalan yang dikatakan berantai. Memang kita dengar banyak kisah tempat ini, tentang tempat ini, dan saya tak nak sebutkan di mana saya berada sebab saya tak nak anda mengganggu ketika saya melakukan ekspedisi MJ12. Dan saya masih berada di betul-betul luar jalan ni, dan dalam perjalanan nak masuk ke dalam, saya tak akan pandu laju. Untuk keselamatan saya akan pandu perlahan. Wah, betul mungkin kalau anda selalu dengar orang cerita tentang tempat ni, alah apa nak takut terus terang saya cakap ni, seorang diri memandu seorang diri dekat dah masuk dalam ni meremang bulu rumah saya. Saya harap awak doakan saya lah semoga selamat sampai ke destinasi. Dan saya akan cuba sekejap baik. Jalan yang disebutkan ini saya tak nak sebut lah kiri kanan saya ada apa, sebab nanti mungkin anda akan tahu. Tapi jalan ni seringkali dikaitkan dengan kehadiran susuk tubuh gadis yang menunggu kenderaan lalu dekat kawasan ni. Sejauh mana kebenarannya kita tak pasti, dan inilah saya nak cuba lalu, dan dengan harapan tidak akan berlaku apa-apa, terjumpa, bertemu apa-apa lah. Jadi ini Misteri Jam 12 ekspedisi MJ12 di luar konti, di sebuah jalan di Singapura yang dikatakan tempat ni berantai, berisi dan sebagainya. Sekejap, tunggu saya belok sekejap Dan
Saya dah masuk dalam. Saya akan pandu perlahan-perlahan. Saudara, memang menakutkan. Dan itulah, saya akan menuju. Sekarang ini saya akan pandu dengan perlahan. Sebab saya tak nak apa-apa berlaku lah. Sebab tu saya pandu perlahan ya. Dan saya akan menuju ke tempat yang dikatakan seringkali kelihatan benda tu lah. Saya tak nak sebut lagi Di luar konti bila menjalankan MJ12 ini memang berlainan. Tapi inilah misteri jam 12 ekspedisi bersama saya, Casey. Terima kasih pada Mr. Ko dan Mr. Tan kerana sudi menjaga konti untuk saya. Baik, saya hampir-hampir sampai. Sebentar. Tempat ni betul sunyi Walaupun ini jalan raya. Dari tadi saya masuk, tak ada satu kenderaan pun yang lalu dekat kawasan ni. Saudara, memang cukup menakutkan. Okey, kita akan berehat sekejap, saya janji. Dan saya mohon maaf kalau malam ni kurang cerita. Sebab saya perlukan masa untuk untuk bergerak. Dan saya, Casey, berada di luar konti untuk ekspedisi misteri jam 12. Setakat ini tak ada apa-apa ganjil yang berlaku. Dan yang saya rasakan cuma meremang sedikit. Mungkin kerana saya seorang diri. Bila dah sampai tempat yang sesuai untuk saya letakkan kenderaan, akan saya telefon balik studio. Terima kasih. Jangan ke mana-mana. Baik, pendengar Ria 897, saya dah sampai di tepi jalan ni. Saya akan hentikan kenderaan saya di sini. Wah, saya... Okey, saya nampak sesuatu, tapi jangan takut bukan... Itulah, saya ternampak seekor kucing hitam yang baru lari di hadapan kenderaan ni. Tapi mungkin tu kucing yang benar lah. Tapi dia baru jalan lah, lari depan ni. Dan tak tahulah mana dia masuk semak samun ni. Baik, mohon maaf kalau cerita tidak banyak pada malam ini. Saya akan buka tali pinggang jap. Baik, pendengar Ria 897, misteri jam 12 ekspedisi di luar konti diteruskan di salah sebuah jalan di Singapura yang dikatakan tempat ini berantai, berangkai, keras, ada penghuninya. Sejauh mana kebenarannya saya tak pasti, tapi inilah kisahnya. Baik, di sini ada pengalaman yang ingin saya bacakan. Ini merupakan kiriman email datangnya dari Encik Daud berkongsi kisah peristiwa yang menakutkan. Kata Encik Daud, apa khabar Casey, dan juga selamat tengah malam kepada semua pendengar misteri jam 12. Terima kasih Casey kerana sudi membaca pengalaman saya ini. Casey, tolonglah bacakan tentang pengalaman Encik Daud bertugas sebagai seorang pengawal keselamatan di salah sebuah hospital di Singapura. Saya, kata Encik Daud, kenal beberapa pesakit yang harus dimasukkan hospital, kadangkala berbulan lamanya. Mungkin kerana penyakit-penyakit mereka perlukan rawatan yang lebih panjang. Jadi ada seorang makcik ni. Seorang makcik ni saya sering kali lihat dia. Kadangkala dia berjalan dengan drip yang dipasangkan pada satu alat lah, dan dia akan berjalan tarik ataupun tolak lah stand drip yang dibawa bersama. Dia kadang-kadang akan turun ke bawah di waktu malam, akan duduk dekat satu bangku ni. Jadi kalau saya nampak dia, saya akan tegur dia. Dia seolah-olah dah macam menjadi penduduk tetap di hospital yang saya bertugas ni, Casey. Jadi kata Encik Daud, beberapa kali saya nampak, saya kalau buat saya punya checkpoint checkpoint check lah di hospital ni maksudkan. Cik Daud pun tulisannya ataupun kiriman email ni banyak gunakan kata ringkas lah.
Dan saya akan, kalau jumpa dia, akan duduk berbual dengan makcik yang disebutkan. Jadi kadang-kadang tanya dia, dah makan ke belum. Saya akan berborak-borak lah, tanya tentang anak, tentang keluarga. Saya suka berbual dengan dia. Memang cukup senang kisi. Jadi kadang-kadang saya selepas berbual, lebih kurang 15 minit gitu, saya akan teruskan kerja saya lah untuk habiskan clocking point saya rasa di sini, maksud Encik Daud lah. Dan pernah sekali tu saya berbual dengan makcik ni. Walhal kisi, kata Encik Daud, makcik ni dah meninggal dunia. Saya tak tahu pun. Sebab siapalah pihak hospital nak beritahu saya yang dia dah mati kan. Jadi saya nampak makcik ni sedang duduk di tempat yang sama lah yang dia suka duduk. Bila saya duduk, saya berbual, saya nampak dia dari jauh. Saya tanya, "Cik, apa khabar?" Dia diam saja. Saya pun menghampirinya. Saya tanya, "Cik, kenapa sedih ni?" Dia diam saja kisi dan dia menangis. Saya dapat lihat dia menitiskan air mata. Jadi saya tanya, "Cik, kenapa cik? Apa masalah cik? Cik ada masalah, cik beritahu saya lah." Dan dia mula bercerita. Dia kata dia rindukan anak-anaknya. Dia kata dia nak jumpa anak-anaknya. Jadi saya kata, "InsyaAllah nanti esok cik cubalah usahakan. Kalau cik nak, saya boleh telefonkan ataupun beritahu pihak Anas lah, suruh anak-anak cik datang." Jadi dia kata, "Yalah, terima kasih." Kemudian saya berdiri, saya terus pergilah untuk lakukan clocking saya selanjutnya. Jadi bila saya jalan, saya teringat tentang, awal tadi makcik tu menangis. Dan saya terlupa nak minta nombor telefon anak-anaknya supaya saya boleh telefon. Tak apalah, aku buat rounding balik. Nanti aku naik balik lah dekat ward makcik yang dimaksudkan. Jadi kata Encik Daud, saya pusing. Saya buat clocking lah. Ada beberapa checkpoint ni yang harus saya habiskan. Setelah habis checkpoint, saya kembali ke reception table lah. Sebab kami bertugas di hospital ni. Kami duduk di reception table. Dan saya kata pada teman saya, suruh dia tunggu sekejap lah. Saya nak naik ke atas untuk jumpa seseorang. Jadi teman saya kata okey. Saya pun naiklah ke ward makcik ni. Di lantai ... ni. Saya pun berjumpa dengan makcik ni lah. Saya jalan ke wardnya sebab saya pernah kunjungi makcik di wardnya beberapa kali untuk belikan dan hantarkan dia makanan. Jadi bila saya sampai dekat katil makcik tersebut, saya tengok katilnya masih lagi rapi. Tidak ada pesakit yang baring. Jadi saya keluar. Saya tanya seorang nurse, "Dik, minta maaf dik Abang tanya makcik dekat katil nombor ni mana dik Makcik mana abang?" Tak, kat sini. Saya tarik budak ni, saya tunjuk dia makcik yang katil ni. Kenapa? Oh, makcik ni dah tak ada lagi sini. Saudara. Okey. Ada satu kenderaan lalu tepi saya ni. Tak tahulah, satu kereta lalu Baik. Katanya di sini makcik ni yang abang cari ni dah meninggal bang. Jadi saya tengok dia, makcik ni yang duduk hospital dalaman ni. Bang. Terima kasih Kata Encik Daud, bila dengar makcik tu dah meninggal, dia terus tinggalkan ward dan tak berani lagi kisi. Katanya, kalau nampak pun saya takkan berbual dengan makcik tu lagi. Saya terperanjat bila dengar penjelasan daripada jururawat yang bertugas di hospital ... ini. Terima kasih dan selamat tengah malam. Itulah kisah dari Cik Daud. Dan saudara para pendengar Ria 897, anda sedang mendengar Misteri Jam 12. Saya berada di luar konti sekarang ini menyampaikan kisah dalam ekspedisi MJ12 di salah sebuah jalan yang dikatakan tempat ini berantai. Sekarang saya berada dalam kereta. Saya akan matikan enjin dan akan keluar dari sini dan cuba bercerita di luar kenderaan. Memang rasa seram, meremang bulu rumah, tapi saya akan cuba hindari perasaan takut. Baik, sekejap ya. Saya akan matikan kenderaan saya. Baik, saya akan sekarang ini saya berada di tepi road. Saya akan cari tempat yang lebih selamat lah untuk saya duduk. Baik, para pendengar Ria 897. Saya sekarang berada betul-betul di luar kawasan
di salah sebuah tempat yang dimaksudkan ini. Dan ingatlah, setiap kisah yang diketengahkan hanya satu hiburan, tidak ada sesiapa. Ya Allah, terperanjat saya. Kucing hitam ni pun takut dengan aku je. Baik, saya akan teruskan bercerita dengan kisah-kisah misteri. Baik, kisah selanjutnya yang akan saya sampaikan dalam Misteri Jam 12 di Ria 897 FM. Biar saya tenangkan diri kejap. Baik, saya akan berehat seketika. Saya akan cari tempat yang lebih sesuai. Dan akan tak apa, sekejap. Baik, para pendengar Ria 897, sekarang ini saya berada di salah sebuah kawasan di luar Mediacorp. Lemah lunglai saya dibuatnya bila berada di luar kereta ni. Kisah selanjutnya akan saya ceritakan adalah kisah yang disampaikan daripada Siti Raudah, berkongsi peristiwa tentang gangguan yang berlaku di kawasan rumahnya. Apa khabar KC dan pendengar Misteri Jam 12? Tolonglah sebarkan ketengahkan pengalaman saya dalam rancangan Misteri Jam 12. Kisah ini berlaku ketika saya hamil anak yang pertama. Gangguan yang cukup menakutkan ini berlaku di rumah saya. KC tahu tak, rumah saya ni sebenarnya adalah rumah baru ketika gangguan ini berlaku. Dan saya antara penduduk yang pertama yang dipindahkan ke rumah baru naik ni. Jadi ini bermakna kalau saya buat tu awak tahulah, saya tak nak menegur, tapi baik, kata Siti Raudah, saya antara penduduk yang pertama dipindahkan ke blok yang baru naik. Saya tidak pasti berapa ramai yang tinggal, tapi rumah saya, di lantai yang saya tinggal, saya orang yang pertama. Tingkat-tingkat lain saya tak tahulah, tapi tingkat yang saya tinggal ni adalah tingkat 4 dan unit lain semua kosong kecuali unit rumah saya. Saya pernah meluahkan perasaan takut saya pada suami. Tapi suami katakan jangan mudah kita terpengaruh dan takut dengan benda-benda ini. Kucing ni takutkan saya lah. Kejap Syuh. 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 Baik. Jadi suami saya nasihatkan saya supaya jangan mudah takut dan terpengaruh dengan benda-benda ini. Tadi saya dengar nasihat suami. Dan KC tahu tak, dipendekkan ceritalah. Kan saya katakan saya hamil anak yang pertama. Rumah saya beberapa kali pernah diketuk oleh seorang makcik tua. Dia datang rumah saya dan dia tanya. Soalan yang dia tanya membuat saya rasa takut dan memang menyeramkan. Adakah patut KC, bila saya buka pintu saya sekitar 11 malam, terperanjat makcik ni berdiri depan pintu rumah. Makcik ni berselendang, berbaju kurung. Jadi dia tanya, "Nak, awak seorang ke dalam rumah?" Saya tak jawab KC. Saya tak kata ya, saya tak kata tidak. Saya tanya, "Makcik tanya siapa?" Dia tanya lagi, "Nak, awak seorang ke dalam rumah?" Saya tak bersuara makcik. Makcik cari siapa? "Nak, awak seorang ke dalam rumah." Kemudian dengan suara yang menakutkan, mulutnya terbuka besar. Oh, meremang bulu rumah saya. Memang kalau berada di luar konti seorang diri ini memang cukup menakutkan, saudara. Tapi kita harus lawan dan kita harus tunjukkan yang kita di sini bukan untuk mengganggunya, hanya untuk menjalankan tugas saja. Saya terus tutup pintu. Saya masuk dalam bilik. Saya baca apa yang saya tahu. Saya beritahu suami tentang kehadiran makcik semalam. Dan kemudian suami saya mengatakanlah, bila dia balik di tempat tugas tu, saya ceritakan, jangan takut. Tidak ada benda-benda yang berkuasa melainkan Allah. Jadi, saya pun dengar kata suami.
Malam yang sama, kisi malam berikutnya, waktu yang sama, kata Siti Rauda. Bunyi ketukan di pintu rumah saya. Saya cekalkan hati, saya tidak buka, dia ketuk lagi. Dan kisi, bila saya bangun, berdiri depan pintu bilik saya. Saya tak pergi pun depan pintu rumah. Berdiri depan pintu rumah saya, kisi, saya dengar tuk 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 ketukan. Kemudian suara makcik tu, "Nak, awak seorang ke dalam rumah?" Kisi, saya tak bohong Kisi, sumpah. Dengar suara makcik itu berkata demikian, saya telefon suami menangis-nangis ketakutan. Barulah suami saya percaya yang saya kena ganggu. Sejak malam itu, dipendekkan cerita, kata Siti Rauda, suami saya menyuruh adiknya, iaitu adik ipar saya lah, adik perempuannya, untuk temankan saya bila suami saya bertugas malam. Saudara, saya rasa saya harus kembali ke kenderaan sebab saya rasa tak sedap hati. Biasalah dia kejap. Kita kembali ke studio. Brigadia 897, harap anda temankan saya. Saya nak keluar dari jalan yang dimaksudkan ini. Wah, betul bila kita berada di tempat macam ni seorang diri. Baca kiriman email, masih meremang lagi tangan saya sebelah kiri ini. Semut-semut. Mungkin kerana rasa terlampau takut agaknya. Saya akan pandu keluar. Dan saya tak boleh bercakap panjang. Tapi untuk pengetahuan anda, saya dalam perjalanan nak pulang ke bilik siaran. Dan saya mohon maaf kalau malam ni ceritanya agak kurang sedikit. Tapi awal tadi tak apalah, nanti kalau sempat, sebelum kedua saya cuba akan balik konti. Kalau sempat, saya akan cerita pada anda. Tapi kita kembali ke konti. Terima kasih. Baik, para pendengar 897 FM, saya pun dah selamat kembali konti Ria. Rasa lega lah. Baik, saya akan berehat seketika, tenangkan diri sekejap ni. Tubuh mengah saya lari Dan awal tadi bila saya memandu nak masuk ke kawasan Radio Gate, di kawasan Radio Gate Media Corp, saya rasa ada 1-2 kenderaan di luar. Saya mohon maaf sebab saya tak sempat nak berhenti, dan saya bergegas lah kalau nanti saya duduk berbual dengan awak di luar tu. Makanya pukul 2 pun tak sempat lah saya kembali ke konti untuk bercerita. Tapi terima kasih lah, mungkin ada di antara pendengar-pendengar yang tadi luar tu, yang tadi kereta masuk tu, mungkin ada yang diri dengan seluar bermuda saya. Terima kasihlah kerana anda ingin mungkin di sana tu nak tanya khabar dan sebagainya. Terima kasih banyak-banyak, dan saya mohon maaf kalau tadi saya tak sempat berhenti untuk menyapa anda lah. Baik, terima kasih bagi anda yang setia bersama saya pada malam ini dalam rancangan Misteri Jam 12. Terima kasih diucapkan banyak-banyak, dan saya mohon maaf lah sebab saya kata kalau saya keluar ceritanya akan sedikit, sebab bila saya memandu tu takkanlah saya nak baca cerita seram dan juga bila berada di kawasan yang dimaksudkan tu memang menyeramkan, dan kadang-kadang memang susah lah nak beri penuh konsentrasi bila membaca kisah-kisah yang dikirimkan pada saya. Namun demikian, saya telah pun melakukanlah ekspedisi Misteri Jam 12 di luar konti. Terima kasih saya ucapkan kepada semua kerana masih lagi setia bersama saya. Dan awal tadi saya tak nak sebutkan nama tempatnya, tapi di salah sebuah jalan di Singapura, bila kita cakap ataupun dengar orang bercerita tentang kawasan ni, kita menunggang motosikal, memandu, kadang-kala kita kata tak ada apa-apa pun. Tidak semestinya kita memandu kereta ni bertahun-tahun tak aksiden, takkan pernah boleh aksiden. Macam itulah persamaannya. Jadi itulah tadi memang cukup menyeramkan. Awal tadi memang benar ada kucing hitam. Entahlah, mungkin Singapura memanglah bisa bersepar kucing. Sini sana boleh nampak kucing. Dan hairan, kucing tu sering mendampingi saya. Pertama kali dia lalu melintas depan, saya terperanjat lah. Nampak kucing, tak apa, saya keluar. Datang dekat depan saya, terperanjat. Saya dia lari. Kemudian datang lagi kat saya.
Itu yang saya hairan kucing ni tak takut orang ke? Macam dah jinak lah sangat lah dengan manusia pun tak takut. Mungkin agaknya ada orang-orang yang bertugas lalu kat kawasan tu sering beri makan kan dan sebagainya lah. Tapi bila saya cerita meremang bulu rumah saya di sana tu tak seperti dalam konti bila saya berada dalam konti ni. Dan ini mungkin saya dah katakan jangan percaya apa yang saya cakap, tapi ini andaian lah. Bila kita seorang diri, kita cerita benda-benda macam ni, perasaan takut pasti akan meluap-luap. Jadi mungkin agaknya dalam keadaan takut tu sesuatu benda ganjil berlaku, dah rasa panik. Tapi hairan, dalam banyak-banyak ada bushes kat situ ada pohon-pohon kecil lah, satu yang bergerak. Yalah, itu yang buat tak sedap hati Mungkin agaknya angin tiup ke, ataupun yalah pohon tu, di belakang pohon tu ada kucing dia sedang goyang-goyangkan kezi. Jadi lebih baiklah untuk saya tidak tersekat-sekat bercerita, saya lebih baik pulang ke konti dan teruskan MJ12 bersama anda. Dan terima kasih di atas kesetiaan anda. Kita akan teruskanlah setengah jam berikut ini dengan kisah-kisah anda. Boleh hubungi saya di 669-11897. Dan ingat yang juga di luar konti, di luar Mediacorp awal tadi, yang saya mungkin rasanya anda lah yang berada tadi tu, terima kasihlah kerana anda singgah sebentar lah. Mungkin nak tanya khabar ke, minta maaf lah kalau saya tidak sempat menyapa anda. Baik, teman-teman Ria 897, anda boleh hubungi saya di 669-11897. Terima kasih bagi yang SMS sambil berat ada kata janganlah buat lagi kerja macam ni, sebab saya ni tak tahulah ramai pendengar kirimkan email suruh saya keluar. Jadi saya ni suka menghiburkan, jadi macam tu lah. Tapi tak boleh buat tiap-tiap hari betul. Kalau tiap-tiap hari heart attack, saya mati keras kat luar ni. Jadi sekali-sekala mungkin boleh. Minggu depan jangan harap ada lagi tolong sikit lah, biar tenangkan jiwa ni sikit. Dan itulah tak tahulah apa nak cakap. Tapi kalau seorang diri memanglah rasa seram tu meluap-luap. Fikiran dah macam-macam macam-macam filem hantu yang saya pernah tonton, tiba-tiba wajah-wajah hantu dalam filem-filem tu bermain di minda saya Jangan pandang belakang ni image dalam fikiran Sadako dalam fikiran. Betul takut je dia tepuk bahu kiri ke, dia saya pusing, saya pingsan kat situ sebelum tu terima kasih pada dah keluar pun mereka Baik, terima kasih pada Mr. Tan dan Mr. Ko kerana sudi menjaga konti ini, dan saya akan teruskan misteri jam 12. Dan saya masih tak dapat bayangkan lah, memang betul meremang bulu rumah saya bila berada tu di luar tu. Lain kalau dengan kawan jalan ramai-ramai, dengan rombongan jalan ramai-ramai, lain perasaannya anda seorang yang pergi. Dia macam tu lah. Betul lah. Seolah-olah perasaan ni macam rasa ada aja kat situ. Tapi tak adalah, ini mungkin perasaan masing-masing. Sejauh mana kebenaran, ini semua perasaan nampak tak adalah. Syukurlah tak nampak. Kalau saya nampak, saya rasa saya keras terpaksa Mr. Tan putarkan lagu sampai pukul 2 pagi. Saya nak ucapkan terima kasih bagi anda semua yang mungkin sabar apabila saya keluar tu. Saya dah katakan ceritanya agak kurang sedikit, tapi itulah bukan senang lah. Dan apa jua yang berlaku, jangan kita mudah rasa takut. Kita harus tabahkan, kuatkan semangat sebab kadang-kadang dalam keadaan takut ni lah manusia ni akan melakukan perkara-perkara yang tak patut. Tergepung apa ke, memecut di jalan raya, pandu dengan tidak selamat, asyik pandang belakang je. Cek blind spot boleh, tapi janganlah selalu kerap kali pandang belakang Dan ingatlah, rancangan ini hanya satu hiburan. Terima kasih. Dan mungkin ada tempat-tempat yang boleh saya pergi. Kalau tadi itu saya dah pergi salah sebuah jalan, dikatakan nama jalan tak nak sebut lah. Tempat tu banyak juga penampakan ada orang tunggu macam tadilah, orang tunggu terpirut, perempuan gendong anak, tak tahulah sejauh mana kebenaran. Tapi saya bersyukurlah saya selamat kembali, dan awal tadi tak ada apa-apa. Terima kasih banyak-banyak. Dan jangan lupa lah lain kali kalau saya keluar secara mengejut, sibah-sibahkanlah supaya dapat dengar misteri jam 12. Dan ingat, saya tak nak anda ikut bila saya keluar kali yang berikutnya ini, sebab keselamatan anda tu penting. Dan saya keluar pun saya nak rasakan sendiri betapa seramnya tempat itu.